Tengah jalan-jalan kat KLIA, sekali terserempak pula dengan Ducati buat meet and greet dengan MotoGP riders dia orang. Danilo Petrucci dan Andreas Dovizioso, dua-dua pun ada. Jadi tu dia, tengok tu. Jadi apa lagi, abang pun beratur sekali lah masuk. Jenuh jugalah selit-selit ni kan. Selit-selit sikit lah. Selit-selit sikit. Oh, berebut-rebut. Masuk. Eh bang. Wah, rajin ni. Eh? Oh, berebut-rebut. Berebut-rebut. Masuk, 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 masuk. Ah, ni. Okay. Betul yang dekati. So once again, thank you very much to Malaysians coming down and giving their fullest support. We'll see you. Selit, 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 selit. Thank you. Every day, not every day, boleh jumpa. Hello. Touch, smell, taste. Wow. Okay. Okey, lepas dah penat-penat beratur, ini dia hasilnya. Siapa tahu, ini siapa punya nombor. Dua-dua MotoGP rider kita dapat seorang satu. Okey, siapa nak poster ni, komen kat bawah. Beritahu sebab kenapa kau betul menang poster, dapat poster ni. Nanti kita post kan, okey? Alright.